Ah, nak siapa mana? Duduk. Sama nak party. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Okay, guys. Hello? Ini tempat lagi, no? Bilik je. Ah, apa nak ni? Rumah kelaru diri. Anak rena, kita eh. No, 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 kita nak siapa. Sama nak cuy bi. Terbanduk ni terbanduk nana cuy. Ini wala cuy. Nau ina. Nau ya pun deh. Ni ni kisah kau, lah. Yo. Por favor, voy a pedir disculpas, ¿sí?